Moh ke Perak Yop yang dibawakan oleh Gaya Travel bersama-sama dengan Tourism Perak. Hari ini saya Anas Rizwan berada di Ipoh kawan-kawan merupakan uh, ibu negeri bagi negeri Perak Darul uh, Rizwan. Ha, menjadi tempat persinggahan pelancong-pelancong kalau nak pergi ke utara ataupun pergi ke selatan, diorang akan singgah dulu di Ipoh ni sebab di, dekat tengah-tengah. ah -tengah. ha, dan banyak tempat-tempat mengarik yang anda boleh kunjungi di Ipoh ni. Antaranya di ni belakang saya ni. ini dia. Kita ada stesen kereta api Ipoh yang pernah dikenali sebagai Taj Mahal of Ipoh yang dibina pada tahun 1914. Kini masih lagi tersergam indah tanpa sebarang penukaran pada struktur bangunan ini dan dianya menjadi tempat untuk orang kalau naik kereta api dia akan berhenti dekat sini. Ha tengoklah di belakang saya ni ha pengunjung-pengunjung daripada luar negara pun mengambil gambar dekat belakang ni. Ha ada banyak lagi tempat tempat menarik tapi kita nak makan tempat makan kat mana yang kita nak makan hari ini jom kita pergi ke kedai yang pertama Selain daripada dikenali sebagai syurga makanan Dekat Ipoh ni pelbagai tempat menarik yang korang boleh kunjungi Antaranya lorong seni di lorong palima Yang menyajikan pelbagai lukisan mural Yang ada di setiap dinding yang anda lalui Untuk tengok sejarah bangunan ini Dan kita juga ada Concubine Lane Yang menyediakan pelbagai kedai yang anda boleh kunjungi Menara Jam Memorial Birch Yang terletak di hadapan Medan Selera Dataran Datuk Sagol Sempena memperingati ulang tahun kematian Ketiga 34 Presiden British Perak yang pertama Iaitu J.W.W. Birch untuk destinasi tempat makan yang pertama, kita akan rasa mie kicap yang terkenal di Ipoh. Untuk makanan tengah hari, kita ada nasi kandar yang terletak di tengah ibu kota negeri Perak. Makan petang pula, kita ada martabak yang telah wujud sejak 1970. Dan makan malam, kita ada nasi ayam togi Ipoh. Stesen Kereta Api Ipoh merupakan sebuah stesen kereta api dan kawasan tumpuan pelancong yang terletak di bandar Ipoh, Perak. Stesen ini juga dikenali sebagai Taj Mahal oleh masyarakat tempatan kerana rupa bentuknya yang seakan-akan Taj Mahal. Stesen ini merupakan salah sebuah stesen dalam jajaran KTM Komuter Sektor Utara dan KTM ETS. Stesen ini juga merupakan stesen terminal bagi laluan KTM Komuter Ipoh ke Batu dan laluan KTM ETS Ipoh ke KL Sentral. Ah. <laughs> ah. Inilah dia gerai kuitiau Sabah menunggu. Ha inilah yang kita cari-cari dekat Ipoh ni. Eh, gerai ni dah beroperasi selama 30 tahun semenjak daripada tahun 1994 yang menyediakan makanan-makanan ala -makanan Chinese. Ah nak tengok apa menu special kat dalam. Ayuh kita. Assalamualaikum mak cik. Siapa nama mak cik? Jawaria Bentian Aman. Baik, Cik Jawaria. Orang kata dekat sini ni ada menu special apa menu specialnya? Menu specialnya a uh, mi kicap, mi kari, kota kerang. Wow. Ah um. orang kata kalau datang hipo rugilah tak makan mi kicap oh, ya. Ya betul. Kalau macam tu bagi saya mi kicap satu dengan um, mi kari satu. Mie kari satu. Boleh ya? Boleh. Saya duduk dulu ya? Duduk duduk selia kan. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Makcik Jawariah binti Ahmad. Makcik berasal dari Perak lah. Tapi sekarang ni Makcik menetap di kampung ni juga, kampung Cepakasari. Umur Makcik 66 tahun. Jawatan Makcik di kedai ni sebagai pengurus lah. Ha, dulu Makcik handle kedai ni tapi Makcik dah tinggal seorang, arwahnya dah tak ada. Makcik pantau-pantau sajalah. Gerai Sabah Menunggu ni dibuka pada 1993 1993 lah ataupun 1994 Suami makcik Chinese Sebelum masuk Islam Dia pun makan Chinese style lah kan Lepas itu dia dah Islam Dia tak adalah makan Chinese style lagi Dia ambil dia punya menu tu Bagi tahu makcik Dia ajar makcik macam ni macam ni macam ni Kita buka satu gerai Chinese style Tak mau Melayu style ha, Itulah daripada situlah lah ha, Alhamdulillah sampai hari ni pun Berkembang dah 30 tahun dah Makcik dah macam belajar tengok-tengok, makan kedai orang tengok sedap ke, apa yang kurang, apa yang lebih dari situ lah kami belajar suami isteri. Lama juga kami belajar makan-makan kedai orang merata rata kan. Di Poh ni yang terkenalnya mi kari tapi buat kata orang yang boleh makan dia orang cakap kedai Sabah menunggulah. Tapi tak tahulah kan cita rasa manusia kan. Masing-masing berbeza itulah. Mi, kicap, mi kari itulah menu yang orang datang sini kejar-kejar lah. Moh lah kita datang ke gerai kedai Sabah menunggu kampung Cempakan Sari. Jom kita. <laughs> ini adalah menu-menu yang special dekat sini. Kita ada mi kicap, kita ada mi wantan dekat sini. Lepas tu kita ada mi kari dan tak lupa juga kita ada ni. Ini ha, ni nama dia special sikit air dia. Air dia nama dia Liong Shui. Kita try mi kicap dulu. Ha kalau hangpa semua datang Ipoh kan. Ogilah kalau tak makan mi kicap kan. Mi kicap ni dia ada gabungan kicap, dia ada sambal sikit dalam tu kalau tak silap. Lepas tu dia ada tauge, contohnya bismillahirrahmanirrahim. Mi kicap ya. Eh? Dia rasa manis, kicap tu ada. Lepas tu dalam dia tu ada paste dia sendiri. Yang mana rasa pedas tu datang. Ha, dia tak ada rasa kapur daripada mi tu. Itu yang best. Dia makan pula kena pula dengan tauge ni. So tauge tu dia jadi fresh lah. So kalau awak makan tu berair je mulut tu. Eh? Hmm. Ok, mi kari ni disertakan dengan pucuk uh, yang digoreng kat atas ni uh, Makan pula dengan ada fish cake macam ni Masuklah mulut uh. uh, uh. Mi kari ni pekat elok Rasa pedas tu, sensasi pedas dia tak terlalu pedas Untuk orang yang sukakan pedas, saya rasa ini makanan yang sesuai untuk anda Kari dia pun uh, tak terlalu muak Rasanya, rasa santannya cukup-cukup Okey, gerai koteau Sabah menunggu ni buka setiap hari kecuali hari Isnin. Hari Isnin dia orang cuti. Ah, dia buka daripada pukul 8 pagi sampai pukul 1 tengah hari dia orang tutup sekejap untuk berehat. Aa, sambung semula pada pukul 3 petang sehingga jam 10 malam. Kalau anda nak cari dia, dia betul-betul berada berhampiran dengan stesen 18, dekat dengan Ipoh. Tapi anda kena rasai sendiri Mi kicap, mi wantan dan mi kari Yang ada di Ipoh ni Kita nak ke mana selepas ni Teruskan bersama saya dalam Moh ke Perak Yo! Lorong yang dulunya tampak kosong ini Kini menjadi sebuah lorong Yang diceriakan dengan lukisan mural Yang mempamerkan barang muzik tradisional Fuh, memang cantik lukisan anak-anak negeri Perak Yang ada dekat lorong seni ni No! Nak makan nasi kandar ke Ipoh pun kena beratur punya panjang. Sedap sangat tak, bang nasi kandar ni? Terbaik bang. Terbaik. Terbaik, sangat ke, Pak Terbaik. Terbaik. Woi. Angka terbaik sangat ke? Best sekali. Woi, ini dah tiga kali ya. Lah. Tiga review dah kita dapat dekat sini kan kita betul rasa. secukup rasa angka abang angka cakap secukup rasa okey tak apa kita bersabar kita beratur sama-sama kita tengok lauk apa yang sedap dekat nasi kandar datuk sago ni hey, Assalamualaikum Kak Sharifah Waalaikumsalam Selamat datang ke Nasi Kandar Datuk Sago Terima kasih Apa lauk yang paling sedap sekali dekat ya, sini? Lauk apa paling sedap? Ayam goreng merah Ayam goreng merah Daging rendang oh, Daging rendang Ini rendang pada Baik kalau macam tu Bagi saya apa yang patut saya makan kat sini okay, Boleh? Okay. Cantik Kuah campur Bubuh timun Oh tu sambal ni, Oh sama nyok. Okey Saya bagi paha-paha Ayam pistol Bagi ayam pistol Kuah oh, ayam pistol Tu daging Daging rendang tadi Daging rendang okay, tadi Soto bolehlah sikit Okey bang cukup bang Dah banyak binatang dah ni. Okey, okay. okay. cantik kita dah dapat dah makanan kita dengan ayam pistol kat situ. Kita nak tengok ayam pistol ni sedap ke tidak. Jom. Nama saya Sharifa binti Syaul Hamid. Uh, saya adik kakak ipar kepada pemilik kedai ni lah. Pemilik kedai ni Arifin, Muhammad Arifin. Kami memang berasal daripada Ipoh saya pengurus di Masjid Kandar Datuk Sago. Ah uh, Datuk Sago dah uh, masuk lima tahun lah. Kami mula-mula uh, berniaga dekat dataran Datuk Sago berdepan dengan Masjid Negeri. Dari situlah kami mengambil nama Datuk Sago tu. Kami ada banyak menu uh, yang hot lah. Nasi dengan ayam munus. Daging kami pun memang uh, boleh dikatakan uh, sur. <laughs> Resepi ini actually turun-temurun. Uh, so memang kita tak tukar. Memang dari dulu pedas. Resepi turun temurun ni daripada empat generation before kita oranglah. -orang. lah. So moyang Arifin lah. Uh, kita ada dua jenis ayam. Ayam uh, pistol quarter lah dengan yang normal piece lah. Kalau yang old Thai yang kita panggil pistol, yang tu RM10.80. Yang normal piece RM7.80. Okay, sempena tahun melawak Perak, moh kita ke Ipoh datang rasa makanan kami berharapan dengan Padang Ipoh. Nasi kandar Datuk Sago. So, kita dah beratur, kita dapat ini dia. Kita punya, orang kata Ipoh punya signature lah, nasi ganjar kan? Ataupun ni, nasi kandar Datuk Sago kita saya ambil ayam pistol sebab ramai customer-customer kata ni ayam pistol dah sedap ayam pistol sedap saya ambil ayam pistol kat sini sotong masak kari dengan daging masak rendang dekat sini ada bendi sikit saya nak rasa dulu tekstur ayam dia ui bismillah mari yeah. ayam dia dia bila luar dia dah rangup <laughs> dia perap dengan apa cili gilek kan yeah. Lepas tu dia ada perisa-perisa lain kat atas ni Kalau awak cubik di atas ni Dia dah goreng dengan begitu rangup Kawan-kawan Dia tak macam nasi kandar dekat Penang Penang, -penang kita buah kuah banjir apa semua kan ha, Ni dia kuah dia sedang-sedang Dia ada pelbagai rasa dalam ni Ah, ha, Itu yang saya suka pasal nasi kandar Dato' Sago ni Dia punya daging ni Sebelah-sebelah tangan yang saya beli kulit Sebab begitu lembut dan juga senang untuk kita makan. Pendek kata, Orang beratur panjang saya tahulah sebab apa. Kenapa orang ramai memang sedap. Baik nasi kandar Datuk Sagor terletak betul-betul dekat sebelah uh, Ipoh Padang, Padang Ipoh. Uh, dibuka setiap hari tapi dia buka daripada pukul 10 pagi sehingga habis. Ah ha, ikut nasi awaklah. Kalau pukul 2 habis habislah dia. Dan anda yang nak makan benda-benda yang fresh, benda-benda yang sedap, benda-benda yang masak pada waktu tu, datanglah ke Nasib kanda Dato' Salwa. Baik, moh ke Perak Yop selepas ini nak ke mana? Ah, bagi saya habis makan dulu. Kemudian kita pergi ke kedai yang seterusnya. Bismillah. Hmm. Concubine Lane, sebuah lorong yang dihiasi dengan pelbagai kedai cenderahati yang menarik untuk kita kunjungi. Dulunya, lorong ini pernah hangus di jilat api tetapi telah dibangunkan oleh seorang penduduk tempatan. Kini menjadi salah satu tempat yang menarik untuk kita kunjungi di Ipoh. Hashtag ini baru betul murtabak. Wih, sedap juga. Ha, hujan-hujan ni kalau kena murtabak pun sedap juga sebenarnya. Dari jauh lagi saya dah nampak dah banner dekat depan ni yang kata ini adalah kedai jual murtabak special one. Ha daripada 1970 lagi resepi ini. Oh, ha, kena pula waktu hujan ni memang cukup bestlah. Assalamualaikum. Ah, ada dah. Ada. Assalamualaikum. Siapa nama ni? Imran. Imran. Ah. Imran apa special dekat oh, Kota Wan ni? Macam-macam ada lah sekarang ni. Baik. Ah, kita ada mutabak ada. Cantik. Roti John ada. Baik. Yang paling uh, rare sekali Rap John. Rap John. Ha, oh, eh? ah, satu roti John ni Rap, okay. John. Rap John. Rap John kalau macam ah. tu bagi saya mutabak daging satu. Rap John kambing ada? Ah, ada. Rap John kambing satu. Boleh bang, tapi Mantap. tak lengkap kalau tak minum kopi ais cincau. Kopi bagi ah. saya apa yang ada? Okey, boleh. Baik, saya duduk dulu. Alright. Baik. Baik. Assalamualaikum. saya Muhammad Imran bin Muhammad Ansor. Saya merupakan pemilik bagi Mutabak Wan Istimewa ni. Dia merupakan anak kepada Pak Wan lah. Orang biasa panggil Pak Wan. Uh, berumur 34, berasal daripada Ipoh Perak lah. Kiranya ayah saya dah berhenti buat mutabak, saya lah yang meneruskan legacy dia. untuk buat mutabak kat sini. Mutabak Wan ni kenapa dia daripada 1970-an dia adalah masa tu mula-mula tahun 70-an Uh, ayah saya berniaga di railway station Ipoh. Uh, kalau sekarang orang panggil KTM-KTM Ipoh, uh, dekat situ lah. Situ dulu ada food court dekat situ. Sampailah satu masa dia kena roboh, kita kena pindah lah. So ayah saya cari, dapat tapak kat sini lah. Uh, yang masa kita pindah sini tahun 2003. Uh, sampailah sekarang. Istimewa dia adalah setiap mutabak tu kita buat bancuan dia satu-satu. Maksudnya siap sekeping mutabak tu, kita bubur telur sebiji, kita bubur daging satu sendok, aa, lepas tu kita bubur sayur secukupnya lah aa, supaya sukatan tu dia seimbang. Okay untuk wrap pula, roti tortilla tu kita akan keringkan dapur dulu, lepas tu baru kita akan bakar sekejap supaya dia naik brown-brown sikit. Lepas tu kita ketepikan, baru kita letak sikit aa, margarin, lepas tu baru kita tuangkan inti tu balik. Okey untuk yang konten video ni jemputlah untuk korang datang ke gerai kecil kami ni lah. Yang tak sebab apa ni untuk rasa menu-menu yang sedap. insyaAllah kita ada mutabak dengan roti john, pastu kita ada air pula, yang signature kita kopi cincau. Okey nak tahu dekat mana korang aa, boleh waste mutabak1 ataupun Google mutabak wine. Boleh datang dekat Angsana Mall, berhadapan Angsana Mall depan sikit je. Ada Medan Selera Flat HB. Ha, orang sini panggil lah. Ya. Baik, untuk menu petang, tambah pula dengan sekarang ni keadaan tengah hujan pula tu, sejuk-sejuk ni, orang kata saya memilih dua menu ini. Baik, sekarang kita nak cuba mertabak daging ni. Orang kata inilah dia punya special. Dia datang sekali dengan kuah kari dia dan juga sirap bawang dia Ini dia dah potong siap-siap macam ni. Cantik. Lepas tu kita masukkan kari sikit. Kita letak kari sikit kat atas ni. Kita letak bawang sirap sikit kat atas ni. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, saya dah tahu kenapa orang ramai kat sini. Sebab dia tak scam kawan-kawan. Memang bila dia kata dia ada daging dalam ni, dia bagi tahu dia ada daging. Ha, kita bedah siasat dia. Ha, tu. Tengok sendiri dia punya daging. Dia punya daging, dia punya bawang dalam ni tak scam kawan-kawan. Authentic lagi masih dijaga oleh adik-beradiknya sampai lah ke hari ini. Kalau tadi mutabak, ini adalah rap kambing mozzarella. Takkan daripada 1970-an. <laughs> Saya kira ini adalah menu terbaru daripada mutabak One. ni. Kambing, ada salad, ada bawang, ada sos-sos dan ada mozzarella. Cheese, ada cheese kat situ. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk rap ni, kalau anda sukakan cheese, ini pun makanan untuk anda, inilah makanan untuk anda sebab cheese dia terlalu banyak dalam tu. Campur dengan sos-sos yang banjir kat dalam ni. Dia macam awak makan roti john banjir tu, tapi ini adalah wrap. Dengan kulit wrap dia yang lembut. Jadi pastikan anda datang untuk merasai sendiri martabak yang saya cakap tadi, martabak daging dan juga wrap yang penuh dengan rasa kambing dan mozzarella ni. Baik. Kita dah minum petang, luar pula masih hujan. Saya kira sesuai lah untuk kita untuk mencari makan malam kita. Dekat mana kami nak cari makan malam kejap lagi? Tunggu kami dalam. Moh ke Perak, yo. Atuh. Bush Memorial Clock Tower adalah salah satu tempat yang sangat terkenal di Ipoh. Menara jam ini dibina sempena memperingati ulang tahun kematian ke-34 Residen British Perak iaitu J.W.W. Bush. Menara yang penuh dengan sejarah ini memang patut untuk kita kunjungi bila kita sampai di Ipoh. Ui, solid. Ayam ni macam memanggil-manggil je. Orang Ipoh kata, dia orang ni makan nasi ayam sampai ke malam. Betul ke? Jadi kita sekarang ni berada di restoran masakan Yan untuk kita nak try sendiri. Ini dia, nasi ayam pengak Apollo, nasi ayam Hainan, nasi ayam Togi. Betul ke demo-demo ni makan nasi ayam pada waktu malam? Assalamualaikum chef. Waalaikumsalam. Allah, chef. Oh, macam busy je chef. Oh, tak Ha. Oh. Ya. Assalamualaikum, Chef. Uh, chef, kenapa kedai ni nama restoran masakan Yan? Oh, tu nama saya tu. Ha? Nama saya. chef nama Yan? Ha. Nama Chef apa sebenarnya? Amran. Amran, ha. tapi orang panggil? Tapi orang panggil saya Yan. Oh. Bukan orang panggil, saya, mak saya panggil Yan. Oh, nama ah. glamour dia lah. Chef, dekat sini orang kata masakan apa nasi ayam tu memang menjadi igawan lah kan. Hmm. Aa, boleh chef prepare kat saya masakan masakan yang paling sedap sekali yang paling sedap ah yang paling sedap nasi ayam tokge baik nasi ayam panggang baik nasi goreng kampung yang ya Allah Ui, cakap je dah kecoh helio ya eh. betul lah belum makan lagi belum makan lagi Aa. saya, ya, saya duduklah ya, ya, macam ya, tu boleh ah okey Amran bin Hashim uh, Berumur 57 tahun uh, Saya berasal dari Ipoh Dan saya adalah pemilik restoran ini okay, Masakan Jan uh, dibuka semenjak 2019 uh, Dan uh, sebelum tu kami baru gerai Hampir dekat 30 tahun Semenjak uh, 1988 Uh, selepas itu saya pun buka restoran lah. Saya lebih pada nombor satunya nasi ayam lah. Istimewanya nasi goreng kampung ni spesialis resipi dia Resipi untuk buat nasi goreng kampung. Yang diolah sendiri lah. Saya tengok customer pun suka, pelanggan pun suka. Kemudian saya teruskan, saya, saya tambahkan ayam dalam nasi goreng kampung. Yang selalu ni tak ada ayam dalam nasi goreng kampung, saya tambahkan ayam panggang. Ayam panggang tu saya letakkan sebagai untuk nasi goreng kampung. Kan? Saya, okay, daripada tu untuk ayam panggang tu, saya macam biasa lah. Saya letak untuk nasi nasi ayam lah. Uh, bermula dengan nasi Okay, nasi kosong Kemudian uh, kami akan sediakan pinggan Asingkan pinggan kecil Untuk toge lah Kemudian kalau letak salad Letak daun salad Kemudian letak toge okay. Kemudian kami akan letak timun Dan potong sikit cili padi Nak bagi dia kek okay. Kemudian letak ayam Kemudian kami siram dengan kicap Bila siram dengan kicap Letakkan sikit hiasan dengan daun bawang Kemudian bawang goreng Selamat datang ke Ipoh Okay. sila datang ke gerai restoran masakan Yan kan. Okay. Menikmati masakan kami. Kami akan menyediakan masakan yang special untuk anda. Specialist nasi ayam toge Ipoh dan nasi ayam panggang. Dan nasi goreng kampung yang the best ini Ipoh. Baik untuk makan malam uh, di restoran masakan Yan ni saya memilih dua menu yang uh, telah direkomen oleh uh, chef lah. Ini dia nasi ayam Hainan tauge Ipoh dan juga ini di sebelah kanan saya ni ada nasi goreng kampung dengan ayam uh, panggang Apollo. Oh, oh. Nama saja dah sedap. Uh, ini ayam strip. Uh, ayam bismillahirahmanrahim. Ayamnya sederhana, rasanya sedap, rasa manis dengan uh, kuah, uh, kicap dan juga tauge tadi. Tauge dia berair kan. So bila kita makan tu, bila dia ada kruk-kruk dalam, dalam mulut tu, tak sempat kita nak bercinta dengan ayam Hainan tadi tu ada pula menu seterusnya ini dia nasi goreng kampung bersama dengan ayam panggang Apollo kenapa ayam panggang Apollo sebab ayam ini dipanggang dalam uh, saya panggil dia roket Apollo sebab dia, dia letak dalam tu supaya uh, kulit dia crispy uh, dia masak dalam dia juicy dia masak dengan temperature yang betul kena pula dengan ayam dengan kulit yang solid ni hmm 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 mm, mm ayam dia crispy kat luar ni bila makan memang ada rasa smoky tu mungkin cara dia masak dengan menggunakan Apollo tu dia masak pada suhu yang betul cara yang betul boleh menyebabkan Uh, tekstur ayam tu dia crispy dan dalam dia pun masak dalam masa yang sama. Jika anda nak rasai sendiri nasi ayam Hainan Toge Ipoh dan juga nasi goreng kampung ayam panggang Apulu ni, boleh datang ke restoran masakan Yan yang beroperasi daripada 12 tengah hari sehingga 10 malam. Rasai sendiri makanan Ipoh yang anda harus cuba bila anda berada di Ipoh. Kita dah sampai ke penghujung rancangan. Saya rasa Ipoh ni memang betul-betul syurga makanan. Macam mana orang semua cakap. Memang sedap yuk. Jadi terima kasih kerana terus setia sepanjang saya berada di Perak dalam Moh Ke Perak yuk. Untuk destinasi yang terakhir yang dibawakan oleh Gaya Travel bersama dengan Tourism Perak. Semoga kita berjumpa lagi. Bye-bye.